Okey, ada butang merah. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okey, kita akan menyambung PDPR kita pada hari ini. Okey, hari ini kita akan belajar berkenaan dengan, okey, tengok paparan yang saya akan share screen sebentar lagi. Okey. Okey, saya akan terima lagi siapa-siapa yang nak masuk. Okey, cuba lihat di sini. Tajuk kita, semua dah nampak tak? Seorang boleh buka mic. Nampak tak apa paparan saya ni? Nampak. Okey, terima kasih. Baik. Okey, tema hari ni kita sambung. Tema. Bagus. Okey, sains fizikal. Sains fizikal, topik kita ialah ketumpatan. Okey, ketumpatan. Kita dah last kali point yang terakhir untuk ketumpatan. Kita dah nak masuk topik yang baru lah lepas ni. Okey, kemudian standard kandungan. Okey, 7.1. Objek atau bahan yang lebih tumpat atau kurang tumpat daripada air. Okey, hal ketumpatan ni memang berkaitan dengan air. Berkaitan sangat dengan air. Okey, dibandingkan dengan air. Okey, kemudian standard pembelajaran 7.1.3 menyelesaikan masalah bagi mengenal pasti kaedah untuk menjadikan air lebih tumpat. Bagaimana nak jadikan air lebih tumpat? Yang ini bersangkut paut dengan SP minggu lepas. Kita nak jadikan telur tu, daripada telur tu tenggelam, kita nak terapungkan dia. Macam mana? Jadi yang lepas tu kita tambah gula dan juga tambah garam bagi larutan air tu pekat, lalu larutan air tu menjadi tumpat. Macam tu. Menjadi tumpat, lalu dia akan tenggelam. Air tu akan duduk bawah. Telur tu akan ringan duduk atas. Macam tu. Okey, kemudian pada akhir sesi PDPR, murid-murid dapat mengaplikasi pengetahuan tentang ketumpatan dengan menjalankan projek atau aktiviti dengan mengenal pasti kaedah untuk menjadikan air lebih tumpat. Yang ni, panjang ni. Tapi tak apa, kita terjemahkan dalam bentuk aktiviti. Okey. Saya tutup. Kita stop share screen dulu. Okey, saya nak anda lihat satu video, okey, video untuk kita fahami macam mana cara untuk kita aplikasi. Hari ni soalan apa dia? Okey, video kita nak buat video dulu. Saya nak sharekan satu video, awak tengok betul-betul. Okey, ini videonya, saya play dulu. Aplikasi ketumpatan dalam kehidupan. Aplikasi ya. Dalam video ini, anda akan belajar tentang aplikasi ketumpatan dalam kehidupan. Sebelum ini, anda telah belajar bahawa timbul atau tenggelam sesuatu objek adalah berhubung kait dengan ketumpatan objek tersebut terhadap ketumpatan air. Dengan mengetahui konsep ini, kita dapat mengaplikasikan ketumpatan dalam kehidupan seharian kita. Mari kita perhatikan aplikasi ketumpatan dalam kehidupan. Dalam industri penternakan, pelampung digunakan pada sangkar ternakan ikan. Pelampung kurang tumpat daripada air, maka ia akan timbul. Pelampung yang timbul dapat memegang jala, seterusnya memerangkap ikan di dalam sangkar. Sauh kapal diperbuat daripada besi
Dan apabila dilabuhkan ke dalam laut, kapal tidak dapat bergerak. Sauh lebih tumpat daripada air dan apabila dilabuhkan ke dalam air, ia akan tenggelam. Sauh yang dilabuhkan dapat memastikan kapal tidak dihanyutkan angin atau ombak. Jaket keselamatan berenang digunakan semasa berenang atau melakukan aktiviti air. Jaket keselamatan kurang tumpat daripada air, maka ia akan timbul. Oleh itu, jaket keselamatan dapat menyelamatkan nyawa dan memastikan kita tidak lemas. Okey, itu adalah berkenaan dengan aplikasi ketumpatan dalam kehidupan seharian. Sebenarnya banyak je dalam contoh-contoh lain yang ada di sekitar kita pun. Macam awak banyak lagi sebab ataupun awak boleh aplikasikan, contohlah macam awak nak apa ni, nak mengenal pasti macam mak kita kat dapur, kita nak tahu telur tu busuk ke telur tu elok lagi. Kalau kita nak tahu telur tu ada angin ke tak ada angin, maksudnya dah ada angin telur tu, maksudnya telur tu dah busuk. Jadi masukkan air, masukkan telur dalam air, nanti telur tu akan terapung. Yang mana terapung tu dah busuk. Sama juga dengan siput sedut, sama. Kita letakkan dalam air, yang mana terapung-terapung tu dah tak ada tu sebab dia ada angin. Bila dia ada angin, dia akan, dia dah busuk lah, jadi boleh buang. Macam tu . Itu adalah konsep ataupun aplikasi dalam seharian. Jadi hari ini saya tunjukkan sebentar lagi sekali untuk ketumpatan, bagaimana kita nak buat projek. Tapi saya terangkan baliklah apa dia aplikasi dalam kehidupan seharian yang tadi saya dah sediakan dalam PowerPoint saya lah. Okey, yang biasa yang ni. Okey, nampak semua? Okey. Yang ini yang telah dibincangkan oleh dalam video tadi, semua dah nampak ataupun kecil? Okey tak? Okey ke tidak? Clear tak? Okey. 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 Okey, alhamdulillah. Terima kasih. Okey. Okey, kita teruskan. Okey, yang ni tadi kita cikgu jelaskan baliklah video tadi tu. Dalam ni pun dalam buku teks awak pun ada Okey, aplikasi ketumpatan. Nampak? Kapal ini duduk di atas air tetapi sauh duduk di dalam air. Kenapa? Kerana kapal terapung. Kerana kapal kurang tumpat berbanding sauh. Ini bermakna kapal ni kenapa kurang tumpat walaupun kapal ni besi sama juga dengan sauh, tapi kenapa dia boleh terapung? Ada siapa boleh jawab tak? Kenapa kapal ni boleh terapung? Boleh? Siapa nak jawab? Sebab ketumpatan. Sebab dalam kapal kosong. Okey, kalau dalam kapal kosong sebenarnya yang kosong tu ada apa? Cuba fikir. Apa dia? Ada udara. Okey, pertama sekali, apa yang ada udara semua akan duduk atas. Betul, pandai. Siapa yang jawab tu kalau dalam kelas dia dah bagi duit dia ni. Duit ampau. Saya Wazif. Bagus Wazif. Nanti kejap. Ada soalan pula buku aktiviti. Nanti dulu. Okey. Kemudian manakala sauh yang tenggelam di dasar air kerana sauh lebih tumpat berbanding kapal. Sauh tu kecil aja daripada kapal. Macam mana pula sauh tu boleh duduk bawah? Siapa boleh cakap dengan saya? Dia tak ada udara. Kerana dia tumpat.
Ah, kerana dia, dia lebih tebal. Dia tak ada udara lagi. Kerana dia tumpat. Adakah dia lebih berat daripada kapal? Ha. Dia besi padu. Dia besi padu. Bagus. Okey, jawapan yang baik. Ah, alhamdulillah, bagus, dah pandai dah. Okey, kita teruskan pada muka surat yang berikutnya. Okey. Ah, yang ni pula. Okey, yang ni pula. Nampak eh? Okey. Ah, boleh bincang-bincang dengan saya ni. Okey, sekarang ni bahagian keselamatan. Ah, bukan keselamatan. Ah, yang bawah ni, tengok yang belah bawah. Jaket keselamatan perenang terapung di permukaan air kerana kurang tumpat daripada air. Ha, jaket ni dia katakan kurang tumpat berbanding air. Siapa boleh jelaskan kepada saya kenapa? Ha. Lengan. Sebab dalam dia ada udara. Sebab dia ada longgar udara. Okey. Lengan. Betul. Lengan. Gelembung udara. Okey, jadi tugas jika awak pakai jaket itu. Jadi awak boleh awak rasa macam mana bila awak berenang di lautan dalam sekalipun? Awak akan rasa selamat. Lebih terapung. Selamat. Lebih selamat. Lebih mudah terapung. Jadi awak tak perlu risau. Tapi susah juga hati kalau awak dah hanyut. Jadi kalau dah hanyut susah pula. Jadi kena pastikan awak diikat oleh sesuatu, ditambat eh, supaya awak tak pergi berenang dengan lebih jauh lagi. Okey, kemudian yang jadi jawapan dekat situ. Okey. Maka saya pula tak nampak sekejap eh. Okey, maka ianya dapat menyelamatkan manusia daripada tenggelam dalam air. Okey, apa yang berlaku? Saya tanya lagi sikit. Sekiranya, lemak eh, tak ada pula. Okey, sekiranya mana? Okey, sekiranya jaket itu kebocoran. Jaket itu bocor. Udara keluar. Udara keluar. Tenggelam. Tenggelam lah. Tenggelam. Jadi apa yang tenggelam? Awak lah yang tenggelam. Jadi selamat ke tak selamat? Tidak. Tidak. Jadi awak kena sentiasa beringat. Okey, semak ataupun check dulu jaket keselamatan tersebut. Faham? Okey, bagaimana cara nak nak check? Kena tengok ada tak gelembung air, rendamkan dulu. Ada tak angin-angin yang keluar. Jadi pastikan dulu ianya selamat, tidak bocor, barulah awak boleh pakai dia. Ada lagi satu macam pelampung, apa-apa sajalah, bola, okey. Itu saja. Okey, sebelah dia lagi satu. Penternakan. Penternakan. Apa sebenarnya? Sangkar ternakan ikan timbul di permukaan air kerana sangkar kurang tumpat berbanding air. Lepas tu maka ia boleh mengelakkan ikan dari terlepas keluar daripada sangkar. Okey, sekarang kita tengok. Sangkar ikan yang ada dekat situ. Okey, dia ada besi. Dia ada jala dia. Okey, kemudian dia ada apa lagi yang menyebabkan dia boleh terapung tu? Tempat udara tu. Tong. Tong. Dia ada tong. Tong tu ada apa? Angin. Udara. Jadi tong itu sebenarnya kosong. Apabila sesuatu benda yang kosong, udara akan memenuhi ruang dalam tong tersebut. Jadi dia tutup. Jadi dah jadi macam pelampung besar. Jadi dia boleh mengapungkan benda-benda yang ada dekat situ yang berikat dengan dia. Padahal kat situ ada orang boleh duduk, berdiri kat atas dia. Kan? Macam dia buat rakit. Macam rakit, kan? Awak pernah tengok rakit? Saya pernah. Nah. Okey, rakit diperbuat daripada apa? Rakit diperbuat. Kayu. Buluh. Kayu. Buluh. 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 Okey, boleh. Kayu, buluh adalah bahan-bahan yang boleh terapung di permukaan air. Kerana apa? Kerana apa? Kerana kurang tumpat. Kerana kurang tumpat, boleh lagi? Kerana ada apa dalam kayu? Kerana ada lubang udara. Kerana ada rongga udara. Lubang ke rongga ke. Dia lebih, kayu nak kata ringan tidak juga. Kadang-kadang kayu balak
Yang berat tu yang awak tak boleh angkat tu pun boleh terapung di atas air. Contoh macam kejadian yang berlaku dekat Kedah Yan tu kan. Ada air daripada gunung jatuh apa semua kan. Dia bawa semua kayu-kayu kan. Dan dia boleh terapung di atas air. Walaupun dia kayu balak. Jadi kayu-kayu yang berat pun boleh terapung kerana dia ada rongga udara. Kena ingat. Ya, ada soalan ke? Ramai hari ni. 36 orang. Alhamdulillah. Okey. Ada soalan? Ada siapa-siapa nak tanya saya tak? Saya buka sesi bertanya sekejap sebelum cerita bahagian projek. Lepas ni kita nak masuk projek Okey. Tapi sebelum tu saya nak buat kesimpulan dulu. Apa yang telah kita pelajari hari ni sepanjang topik ketumpatan. Okey, ni dalam buku teks awak je ni. Okey, rumusan topik ketumpatan kita buat dulu sebelum kita cerita bahagian projek sains kita Okey, ingat semula objek. Okey, objek sebenarnya ada dua benda Dalam ketumpatan ni ialah satu objek yang boleh timbul dan satu objek yang tenggelam. Okey, yang timbul ni dia berada di permukaan air ataupun di tengah-tengah air. Tapi dia lebih kepada atas lah. Kemudian yang tenggelam ni ia akan berada di dasar. Kejap lagi kita nak buat magic melalui kita punya projek. Saya nak awak buat sendiri. So nanti awak akan tahu kat mana sebenarnya kita boleh susun ketumpatan barang-barang tu semua. Nanti kita buat magic. Okey, objek kurang tumpat daripada air. Okey, objek yang kurang tumpat akan timbul di permukaan air. Objek yang lebih tumpat akan tenggelam ke dasar air. Okey, lepas tu ketumpatan setiap objek dan cecair adalah berbeza. Betul. Minyak, madu, air biasa, semua lain-lain ketumpatan. Dia menghasilkan dia menghasilkan lapisan-lapisan yang berbeza. Yang itu kita nak buat kejap lagi. Okey, kemudian air boleh menjadi lebih tumpat dengan menambahkan garam atau gula ke dalamnya. Yang ni kita buat minggu lepas. Okey, kemudian aplikasi ketumpatan dalam kehidupan harian ia adalah seperti jaket keselamatan perenang, okey, saw besi, pelampung pada sangka tenakan ikan. Okey, terus kepada projek. Okey, semua nampak awak dengar dengan teliti. Yang ini saya ambil daripada buku teks muka surat 101. Awak boleh rujuk sendiri dalam buku teks awak. Okey, kita memerlukan bahan-bahan. Okey, kerja projek sains ini ialah ketumpatan cecair. Ini sangat seronok Awak boleh simpan benda ni dalam bilik awak. Lepas dah siap nanti. Nanti bila kita dah buka tahun depan ke, awak boleh tunjuk. Awak ambil gambar dah siap nanti bagi kat saya. Okey, kemudian ini. Awak perlukan alat dan bahan. Satu, botol plastik. Botol mineral. Okey. Kemudian bika. Bika ni sebenarnya kita nak tengok berapa ml air je nak ukur. Awak boleh guna apa-apa, cawan, satu cawan ke ataupun setengah cawan, ambil sukatan yang sama. Sukatan yang sama untuk mengukur ketiga-tiga jenis yang bawah ni. 100 ml air berwarna, 100 ml minyak masak, 100 ml glycerin. Mesti ada yang tanya saya, cikgu glycerin tu apa? Sekejap. Okey, corong turas ni sebenarnya digunakan untuk memudahkan kita tuang supaya tak tumpah je Kalau awak ada bahan lain pun boleh ganti, tak ada masalah. Okey, jadi untuk sukatan ini cikgu pakai air paip boleh? Soalan yang baik. Boleh. Air paip ke, air kuih ke, air masak ke, tak kisah, boleh apa sahaja. Okey. Okey, dan air tadi air tadi ingat masak jangan, gliserin nanti dulu. Air tadi awak ambil pewarna kek mak awak ke? Pewarna lah sikit. Makanan. Ya betul, yang kita buat kek tu titiskan sikit supaya nampak warna. Kalau tidak dia nampak putih je. Okey, gliserin sebenarnya berwarna putih. Kalau awak nak guna gliserin, kejap, ada apa-apa nak masuk ke? Ada pertanyaan? Okey. Tidak. Okey, gliserin sebenarnya warnanya putih. Kalau kita tak warnakan air kita tadi, nanti ia akan nampak sama. Jadi kita warnakan air kita dulu. Okey? Bancuh air dengan titiskan air. Warna biru ke, warna coklat ke, warna apa-apa. Warna coklat janganlah sebab minyak kan. Warna lain, hijau, purple lah boleh. Merah pun boleh. Macam saya buat ni. Ni saya buat ni bersama dengan kelas tahun lepas. Yang ni saya buat. Ya?
Ada soalan? Okey, saya nak terangkan tentang glycerin. Okey, glycerin eh. Okey, glycerin boleh didapati di kedai bakery, kedai buat kek. Ah, dia satu botol kecil je macam esen vanila botol dia. Ah, bolehlah ambil satu botol tu je, cukup. Dia warna ni putih macam warna kat bawah ni. Ah, nampak ni yang botol mineral lawat ni ni. Nampak. Ah, yang ni, yang warna putih ni ialah glycerin eh. Ni glycerin. Ah, jadi tak payah banyak-banyak lah beli. Asal nampak lapisan je dah okey. Okey, kemudian kalau tak ada glycerin, kalau tak ada glycerin, awak boleh gantikan madu. Okey, madu. Okey, madu boleh beli kat mana-mana je. Kat Speedmart pun banyak eh. Okey. Ah, ini teknik. Saya bagi tahu teknik-teknik. Jangan salah. Mula-mula sekali sediakan botol. Kedua, kena masukkan, sedialah corong turas ke, kalau tak nak kena tuang elok-elok eh. Kemudian masukkan dulu air yang telah awak warnakan tadi. Air dulu. Air dulu. Masuk 100 ml ataupun setengah cawan air dah cukup. Setengah cawan air sama sukatan. Okey, setengah cawan air masuk dalam botol. Kemudian masuk minyak masak, setengah cawan minyak masak masuk. Lepas tu goncang. Kenapa nak kena goncang? Saja je. Saja nak goncang. Goncang. Tunggu sekejap. Nak tengok sama ada air dengan minyak tu boleh bercantum ke tidak. Kalau tak boleh, nanti dia akan berpisah. Okey. Okey, kemudian tunggu sekejap. Kalau ada glycerin, masukkan glycerin secara perlahan-lahan. Maksudnya jangan tuang macam tuang ganas-ganas. Awak mengalirkan dari tepi botol tu turun slow-slow. Dia akan turun paling bawah sekali. Tak payah goncang. Kalau awak goncang glycerin tadi, ia akan bercampur balik dengan air. Saja kita jangan goncang. Okey, jadi dia biar duduk di bawah. Sama juga dengan madu. Okey, kalau tak ada glycerin, gantikan madu. Masuk secara perlahan. Lahan dan catatkan pemerhatiannya. Okey, kemudian ni dia tak suruh ni, saya suruh awak buat. Okey, masukkan apa-apa saja. Satu, boleh masuk paper clip nak tengok dia duduk dekat mana. Okey, macam ni saya masukkan saya masukkan duit shilling. Okey, duit shilling. Dia akan berada di bawah sekali. Okey, kemudian saya masukkan plastik penutup. Okey, saya masukkan plastik penutup ni, saya nak tengok dia dekat mana. Awak tengok ni dekat mana ni? Okey, siapa boleh jawab? Dekat lapisan air. Dia berada di atas permukaan air. Air. Tapi dia berada di dasar minyak. Dia duduk antara minyak dan juga atas air. Jadi sebenarnya yang mana lebih tumpat? Ni tutup ni lebih tumpat dari apa? Penutup plastik ni lebih tumpat daripada apa? Daripada minyak. Daripada minyak. Bagus. Okey. Air penutup ni lebih tumpat daripada minyak. Tetapi kurang tumpat daripada apa? Kurang apa? Tumpat. Ya? Kurang tumpat daripada apa? Daripada air dan juga daripada madu ataupun daripada glycerin. Okey, dan juga daripada besi tu apa nama, duit shilling. Jadi kita boleh cerita dia banyak, dia kurang tumpat daripada air, dia kurang tumpat daripada glycerin, dia kurang tumpat juga daripada madu dan juga duit shilling. Jadi yang mana terapung di atas dia dinamakan kurang tumpat. Tetapi benda yang berada di bawah dia akan dinamakan dia lebih tumpat. Itu kena ingat. Itu kena ingat. Okey, saya nak tunjukkan gambar, beberapa gambar untuk aktiviti yang pernah saya buat sebelum ni. Okey. Sekejap ni. Lihat eh. Ni gambar yang pertama dekat sini. Saya buat dekat kelas 3 UPM tahun lepas. Saya warnakan air ini. Saya masukkan air warna biru. Lepas tu saya tuangkan air dulu. Gambar kedua ni. Masuk dalam corong turas ni, masuk dalam botol. Okey. Kemudian saya masukkan minyak. Nampak ni. Masukkan minyak dalam dia. Okey. Kemudian saya beli glycerin. Ni. Dan dia botol dia begini eh. Nampak ke tidak? Saya besarkan. Saya besarkan sekejap eh. Ni. Inilah botol dia, macam botol buat esen vanila ni. Okey, yang ini ialah glycerin. Saya beli dekat kedai bakery.
Okey, kemudian saya masukkan madu. Saya tambah je lah. Okey, madu. Saya titiskan daripada tepi botol. Tengok macam ni. Okey, supaya dia turun dengan baik perlahan-lahan aja ke dasar. Okey, ada soalan nanti tanya eh. Okey, kemudian saya dah siap dah. Dah siap. Kemudian cikgu, kalau dah siap buat macam tu kena masukkan apa-apa je ke? Ya, saya nak awak masukkan ni. Nampak ni? Saya masukkan penutup botol ataupun apa-apa benda yang plastik nak tengok. Jangan masuk banyak-banyak, semak. Masuklah awak punya pemadam ke saja kita nak tengok. Dia duduk di lapisan mana. Okey? Plastik. Plastik yang macam penutup botol ni boleh. Kemudian duit shilling pun boleh. Kita nak tengok dia letak dekat mana. Masuk dua benda pun okey. Jangan masuk banyak-banyak benda. Nanti semak. Okey? Nanti semak tak cantik pula awak punya. Okey. Last kali. Okey, sekejap. Saya kecikkan. Ni dia. Okey, dekat sini nampak. Awak akan dapat tengok beberapa lapisan. Okey, awak akan dapat lihat beberapa lapisan. Benda ni menarik tau. Awak simpan sebagai kenangan awak ni. Ni, saya dah buat. Saya pun ada simpan dekat bilik guru. Okey, ada apa-apa persoalan tak? Tak ada. Okey. Ada soalan lain lah. Ada orang tanya saya, bila cikgu kita nak hantar benda ni? Bila? Tak apa, awak buat dulu. Bila dah siap nanti awak boleh hantar. Okey? Hantar gambar. Pegang aja benda tu. Selfie dengan gambar. Dengan gambar. Dengan benda tu. Lepas tu hantar pada saya pada post yang saya akan pinkan dekat Telegram. Okey? Boleh? Saya tak ada masa. Okey? Ada soalan-soalan? Latihan hari ni tak ada? Tak ada latihan. Awak buat projek saja. Okey? Cari botol elok-elok. Kalau awak guna botol mineral, penutup dia kecil sangat kan? Dia punya muncung tu kecil sangat. Nanti tak boleh nak masuk barang. Awak cuba botol cari. Botol kaca boleh? Apa dia? Botol kaca. Apa dia? Saya tak dengar. Botol kaca. Botol kaca boleh. Kalau dapat botol yang macam tinggi, jam yang tinggi sikit tu pun boleh. Yang ni saya gunakan botol Nescafe. Kalau ada botol kaca Nescafe tu okey. Dia penutup dia besar sikit, boleh masuk barang sikit. Kalau awak guna botol mineral, dia muncung dia kecil. Jadi susah sikit kita nak masukkan bahan-bahan dalam dia kan? Okey. Ada lagi soalan tak? Tutup nantak je. Tak ada. Okey, tugasan hari ni cuma projek. Saya beri masa pun tak ada limit masa. Dah siap je boleh hantar. Okey, untuk yang lepas-lepas ni tugasan semua dah selesai? Dah. Okey, alhamdulillah. Bagus. Kangkung dah siap dah? Kangkung saya dah makan. Dah makan. Alhamdulillah dapat juga rasa hasil dia kan? Kalau guna kangkung botol. Kangkung saya langsung tak makan. Mati terus. Cikgu dah mati. Dah mati. Kenapa biar dia mati? Makanlah. Okey, ada orang kata nak guna botol mineral yang tutup dia kita dah buang kan? Boleh, tapi nanti awak tumpah nanti susah. Kalau dapat botol macam botol kaca yang ada penutup, senang awak tutup, lepas tu awak simpan. Nanti boleh buat mana-mana letak dekat sebelah akuarium ke kan. Cantik benda tu, lapak, macam magic, lapisan-lapisan. Buat begitu. Okey, carilah apa-apa botol yang sesuai . Janji dia Lutsina. Okey, supaya nampak daripada. Nampak. Betul. Okey, ada apa-apa lagi pertanyaan saya nak tutup? Tak ada. Okey. Tak ada apa-apa, cikgu. Tak ada apa-apa. Okey, bagus. Ni ada orang angkat tangan ni. Siapa nak angkat tangan? Tak ada . Ada orang angkat tangan ke? Okey, ada soalan-soalan? Okey, dah. Tak ada. Ya. Okey, saya nak ambil gambar. Awak duduk kat situ elok-elok. Duduk elok-elok. Buka mic pula. Buka apa? Video. Okey, tak nampak semua pula. Buka kamera. Siapa yang bertuah ni, Pat? Kat atas tu, vintage. Okey, sekejap.
Ah, baru nampak banyak sikit. Okey. Satu, dua, tiga, peace. Ah, okey, bagus. Kita dalam 30, paling ramai tadi 38 orang. Alhamdulillah. Okey, sekian sahaja PPR kita pada hari ini. Sehingga berjumpa lagi pada minggu yang lagi satu. Tapi lagi